The National Water Services Commission (SPAN) and Pengurusan Air Selangor Sendirian Berhad Air Selangor today raided a construction site of a highway project on suspicion of water theft involving connecting an illegal water pipe extension to the main pipe. SPAN Corporate Communications and Consumer Affairs Unit Senior Executive Loh Pit Mui said initial investigation found that the illegal connection of pipes was done from January to supply water for the use of the highway construction project workers. Loh added the illegal pipes had caused Air Selangor losses estimated at RM80,000. Penyambungan secara tak sah illegal tapping untuk air pada kawasan satu tapak pembinaan lebuh raya, di mana bekalan air disambung sebelum sebuah meter kepunyaan tapak pertanian, kepunyaan satu ladang kecil pertanian yang berdekatan untuk menyambung bekalan air tersebut bagi penggunaan rumah kongsi pekerja untuk tapak pembinaan ini. So kalau SPAN akan melakukan siasatan lanjut ke atas aduan ini, hari ini kita hanya buat initial investigation dekat tapak untuk dapatkan bukti-bukti dan siasatan lanjut akan dilakukan.